Bagi nombor yang bertuah seterusnya ialah 1406 1406 14061 14061
062. Ada tak? Okey, nombor seterusnya ialah 1, 2, 6, 8. 1, 2, 6, 8. 1, 2, 6, 8. 1, 2, 6, 8. Panggilan 2. 1, 2, 6, 8. Panggilan 3. Like a swan on the ocean,
kasih buat persembahan yang cukup bertenaga sebentar tadi. Buat pengetahuan semua, persembahan solo tadi adalah dari pelajar Forensic Science, Faculty of Health and Life Science. Dia merupakan this book what? Yang mengadu. Sebaiknya tidak ada sangka. Dia telah mendapat dokumen penuh daripada